Jumpa lagi anak-anak. Hari ini kita belajar mengenal nama-nama hewan. Jika sudah bersedia, kita mulai. Angsa. Domba. Elang. Flamingo. Gurita. Ikan. Jerapah. Kucing. Monyet. Unta. Panda. Rusa. Sapi. Udang. Walet. Ayam. Bebek. Anjing. Gajah. Kuda. Kelinci. Singa. Buaya. Katak. Kambing. Beruang. Tupai. Tupai. Bagus, anak-anak. Terima kasih, anak-anak. Jumpa lagi di lain video.